looks like we are coming here as a transit to release ourselves a little bit. We have come to another area behind the hills now. You see something different now. All right, this is the Gondola station or cable car station to go up hill. And these are the, what, I don't know what is this? Administrative. And that is the entrance there. We were from there. Please send me these recordings. Yes, inshallah. Because your whole tour, your recording is everything. After you give me your email. Yeah, I will send you the Facebook. Yeah. Or Facebook, you know my Facebook? Yeah. I don't know. Al Habib Travel. Yes, you have. Inshallah, later. Later, yes. Later evening, inshallah, I will be on my Facebook page. You will follow us to, what is that, the houseboat? Oh, yeah, yeah. You come up with us? All the way to Delhi. All the way till Agra. Agra. In departure, I am with you. Oh, okay. Miss Mehbooba Mufti. In the side of the station, climb a few more steps up with our guide, always assisting us, Mr. Imtiaz, always with us. Look at that architecture here. Oh, 100% pure wood. Brother, are you kneeling down something? Minta maaf. Minta maaf, no kneeling down. Boleh naik first phase? First phase boleh naik? Di sini lah, corner ni. Okay. Only queue lah. There's a kind of queue. Deep SG. Deep SG. That's orang Perancis lah, you. There's a leader there. Fitria. Hi. Minta nyawa ke sebelah. Oksigen. MTM. Oksigen. MLM. MTM. Okay, ada tiga-tiga lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, tawakkal tu ala Allah. Wala hawla wala quwwata Subhanallazi sahhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Inna ila rabbina lamunqalibun. The gondola is moving up. Tengah sini lah kat situ. Kan air terjun tu juga. Ya ke? Haa, air longkang sini. Tengok macam mana? Kepas di you. Atau with you. Tidak jumpa dengan balik. Pokok tu lurus je. Pokok tu lurus. Orang tu dodok-dodok kat sana apa? Tujuh-tujuh is this time. Nongkrong. Nongkrong? Nongkrong. Nongkrong tu kena longkang. Nongkrong duduk dulu. Alamak. Yongkang lah. Duduk tengah-tengah pepian lah. Dia orang tak mau naik kabel kak. Kabel lain kat belakang kan ni. Haa. Kabel kak lagi satu. Kak Jo. Oi. Sini lah. Eh.
apa-apa you buat nah. Bang. Sana apa kabar? Kita seri sikit lah. Selfie. Mana muda apa ni dulu. Ya. Setok. Dulu ada senyum. Ha, you. Ni gula-gula kat mana? Selfie. Ada hitam. Ada angin. Down Gondola. You pun ada juga dalam. Halfway through the first stage. Boleh juga. Ambil. Nah. Gondola in Gulmak. Ambil lagi. Okay. Alhamdulillah. Lagi. I have managed to pembuka selera. Tame my courage. Kata-kata lah. Dah makan tadi. Rosila. Rosila. Yang putih. Kali hitam tak nak engkau. Nak potek. Excellent friends. Tak nak. Potek. Abah. Abah dengar tak? Dah. Okay. Ini cantik ya. Boleh mati bukunya. Jangan tengok kerja kat atas ni. Relax on corner eh. Jo, aku jalan Jo. Kayak begini, bawahnya kentang. Dengar. Lembu tu. Lembu. Dia macam lonceng. Ada lembu juga lonceng. Tak ada lonceng. Lembunya lawa-lawa. Hitam putih. Mana sana punya? Ah, kat sini jalan. Sini punya waktu biru. Macam macam terbakar ya. Kau ni kena tak? Taklah. Nanti dia potong. Cair ni biasa. Tu. Tinggi apa? Kelah tinggi. Ni jangan tengah terbang pokok. Jujur. Salam. Sejuk. Nah. Macam rasa? Tak dapat turun. Panas. Tangan kau. Turun sini. Tak, panas ke sejuk? Apa? Tangan atas tangan Ju? Panas tangan kau. Darah muda. Baju. Muda ke? Ya. Itu hari kita yang tak ditulis eh. Kita nak yang pusing-pusing punya ni. Keberkah. Aduh, oh sampai jalan sampai pusing gitu. Bukan yang naik ini bang. Nah, ini kita naik sampai ke satu tempat tu. Itu ramai-ramai ya, tak tahu berapa puluh orang 40, dalam. 40 orang. Tu pusing. Keberkah dia berpusing gitu. Tapi pelan nak. Kita nampak semua angle lah. Saya beri. Tak boleh duduk, boleh berdiri. Tak boleh duduk, boleh berdiri. Tadi masuk 40 orang. Mancung. Masuk. Mancung. Mancung. Sisi pun pusing apa? Pernah dengar tak? Pusing. Mancung. Itu bukan sebenarnya. Mancung tak tahu. Masalah ini masa ini kepung apa banyak kita naik. Yang tu duduk kat mana? Mancung. Jo. Ikut Haji pergi mana? Sisi tadi. Berapa tahun tu? Apa yang tak lah. Dia sekejap. Sebulan. Adam sebulan. Jo dua seminggu je. 10 hari. Tengok ni orang tinggal rumah orang gipsi. Yang tak nak naik, jangan kaki lah. Ni orang gipsi ni, sempat tinggal macam gini. Kan ada lagu mancung. Tak ada. Also the gypsies and they are rearing sheep and cow. Itu dalam sayur waktu tu, dalam itu. And ada mak, dia tak mau naik. Ini rumah gipsi, Pak. Dia tak mau naik pada orang. Gipsi. Ini gypsy dah permanent juga, tak gerak. Balik kosong lah, tak ada orang balik eh. Belum lagi kat Ma. Baru ke berapa? Begitu rumah dia orang gitu. Rumah dia. Ada halaman dia, ada balkoni. Halaman dia besar. Wah, luas halaman dia. Ini UU kat mana UU? UU tu apa? Belakang pokok. Tengoklah. Pasal anak silan nombor dua, Kak. Lagi kecil. Cakap susu. UU. Apa UU? Susu.